Let the watch out! Wah! Korang akan menyesal. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. So, hari ni kita nak buat sedikit reaction video tentang trailer terbaru filem Selamat Hari Tak Jadi. Okay, sebelum ni ada viral dekat Twitter. Aku pergi compare kan poster Happy Death Day to You dengan juga Selamat Hari Tak Jadi. Lepas tu adalah ramai orang kata Selamat Hari Jadi. Sebenarnya filem ni Selamat Hari Tak Jadi, tapi poster dia X tu dia tukarkan dengan pisau kan. So, macam orang pun tak pernah, tak tahu pun nama sebenar filem ni kan. So, ini merupakan filem arahan Profesor Madya A. Razak Mohaidin dan juga dibintangi Jana Nick. So, yeah, jom kita tengok trailer tu. But first, kalau korang berminat untuk membeli baju boikot filem sampah ni, nanti Zaf akan proceed untuk pre-order batch yang kedua selepas Zaf settle untuk printing baju Baywalk vs Brook dan juga Battery Kong. Okay? Baju-baju tu pun korang masih boleh pergi beli order. Dekat bahagian description ada link Shopee, korang beli shopping kat situ. Tapi kuantiti dia dah limited lah. Sebab promosi RM45 tu Zaf bagi selama 24 jam je. So selepas ni korang beli RM55. Tapi dengan kuantiti yang agak limited. Zaf memang dah setting kan. Ada certain size je. Ada. Okay, so yeah. Selepas Zaf settle dengan projek Godzilla vs Kong ni, Zaf akan proceed untuk order baju boycott film sampah ni. Okay, nanti kan bila Zaf akan announce benda tu di dalam YouTube Pure Pixels dan semua social media. Oh, Zaf pun dah ada dekat TikTok tau. So, korang boleh pergi follow Zaf dekat TikTok. Okay, so yeah, jom kita tengok trailer terbaru Selamat Hari Tak Jadi. 3, 2, 1. We have no choice but to expel her from the college. You guys, better watch out! Wah! Korang akan menyesal. Why? Kenapa pembunuh tu? Kalau ada masalah yang datang nanti, korang nak menyesal apa dalam baik. Kawan yang saudara dengan kita pun belum tentu nak tolong. Buat apa kat sini? Ni apa? Darah kan? Aku terpegang. Kau pembunuh sebenarnya. Tiba-tiba pocong ni. Lagu apa belakang tu? Tak kena bodoh. Ya Allah. Aduh, trailer Malaysia ni. Kenapa dia jadi macam tu? Kau tahu tak perasaan dia bila kau tengok, lepas tu tiba-tiba dia ding ding ding. Aku macam kenapa tiba-tiba jadi montage ni? Dah lah slide tadi tu macam montage, aku macam apa benda ni, sial. Tapi memang nampak kind of obvious lah sebab dia punya apa nama benda tu? Struktur trailer ni. Okay, seperti mana yang korang faham, aku tengok trailer dan aku akan interpret apa yang filem ni bakal sajikan kepada korang. Okay, sebab trailer ni penting sebab dia nak bagikan kau satu apa surface level of the film supaya kau terminat, kau rasa macam wow, menarik ni, aku nak lagi tengok. Tapi trailer ni kind of like, entahlah, nak kata dia bagi tahu semua keseluruhan cerita pun ada tak. Tapi aduh, Datuk Profesor apa, Tan Sri TS ni apa? TS Dr. A. Razak Mohaidin. Kali terakhir dia mengarah ke filem apa, Shimah Raya. Play eh, pasal trailer ni. Sekejap kita tengok pelan-pelan lah daripada slide.
Oh ya, yeah. Perempuan ni bukan TikTokers ke? Ha ni. Dia ni TikTokers kan? Dia, aku suka konten dia, aku suka apa nama? Dia lawak dekat TikTok. Tapi dia dah masuk dalam filem. Amin. Ha, Adib Bahno semua. Ha, ni Floor 88 ni pun masuk juga, disumbat kat dalam ni. Aku pun tak faham kenapa dia banyaknya pelakon dalam filem ni. Ha, ni tiba-tiba pocong pun ada. Ini cerita apa ni? Cerita hantu ke cerita bunuh-bunuh? Kau nak buat slasher, kau buat slasher. Kau jangan masukkan elemen-elemen hantu ni. Sebab dia cerita apa ya? Itu, oh tu, The Boys. The Boy 2 Brams. Filem tu, filem pertama adalah filem logik akal. Benda yang bukan tahyul. Tak ada, tak ada hantu-hantu ni semua. Kita ingat hantu tapi ends up benda tu tak. Tapi filem ni, dia nak buat slasher. Tapi kenapa ada elemen-elemen hantu semua ni? Pocong lah, apalah. Nak buat slasher, buat slasher je. Jangan masukkan elemen-elemen. Oh yo, kau tak tengok lagi thumbnail dia. Thumbnail dia macam tahun 2000 punya VCD. Apa? VCD apa? Telemovie. Eh, telemovie ke? Tak ingat lah perkataan. Dia macam poster dulu-dulu. Oh. Come on lah, dah 2021 kot. So, yeah, apa pandangan you guys tentang trailer Selamat Hari Tak Jadi? Film ni Selamat Hari Tak Jadi tau. Bukan Selamat Hari Jadi. Dia ada X. Tiktok apa? Budak-budak WeChat dia letak X kat situ. Tak pisau. Anyway, apa pandangan you guys? Aku tahu nanti akan ada yang komen, eh Zaf, kau berlakon dalam film ni? Tak, tu Zalif Siddiq, ni Zafran, okay? So, apa pandangan you guys tentang trailer Selamat Hari Tak Jadi ni? Korang boleh tinggalkan komen kat bawah. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe channel Pure Pixels. Jangan lupa untuk pergi follow aku dekat TikTok juga. Aku ada buat TikTok. Kalau korang nak beli baju Godzilla vs Kong, ada dua baju, Battery Kong dan juga Baywalk vs Beruk. Kau boleh pergi dekat bahagian description, tekan link Shopee itu. Dan selepas aku settle project Godzilla vs Kong tu, aku akan jual balik baju boycott film Sapa ni. Okay, so yeah. Itu sahaja untuk hari ni. Jumpa lagi pada Zah Vlog yang akan datang. Thank you. Alright, Zah ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua subscriber yang sudi join channel Pure Pixel sebagai member. Bermula daripada sponsor iaitu Zul Fadli, The Cracks Crew, Exxon Jazz dan juga Sila Edwin. Thank you very much guys kerana sudi sponsor channel Pure Pixel. Dan juga kepada 4K Blu-ray members, Muhammad Mirzan, Arafendi, Abdul Malik, Harun Azfar, Yamin Iqbal, Idrus Zena Junior, Syamsul Edino, Matron Channel, Rosli 321, Not Mino, Wan Ikwan Manso, Muhammad Fatih, Shazwan Huan, AMZ, Mr. Lufman, SME ZX Studios, Glow, Abang Raya, Zamratul and Mikael, Zaluran Nawak Channel, Muhammad Faiz, K. Sablihan, Asif, Hafizi, Wan Hadi, Fahmi Roslan, Khairul Azmi, Mat Manota, Syarul Rashid, Roborock Film Productions, Saddam Hajiji, Izzuddin Sharif, Chad Feras, Fikri Khalid, Ahmad Mustaqim, Aiman Maz, NVR, STL 304, Hazri Exeral, Aiman Hans Channel, Amirul Syafiq Abdul Muttalib, Rehan Iskandar, Muhammad Amirul Naim Raduan, Sarah Makris, Joki Jostal, Syafiq Apendi, Lukman Zubli, Najib Nazruddin, Nur Syafiq Sempoy, Azmi Muhammad Nur, Suresh, Govinda Sami, The Flying Shangas, The AG Shop, Firdaus Azman, Rasay, Adi Rafiuddin, Aiman Shahidi, Dahmi The Craft, Syahid Shazwan, Sarudin, Alif Zahir, Minamian, Shazwan Anik, Khan The Entertainer, Ikwan Adli, Kaito Muhaimin, Rafi Nurijal, Muhammad Badri, Haris Daniel, Travis Luke, Airil, Anak Mat Negeri Seminan, Dark Sapit, Muhammad Faiz, Man Fauzi, Muhammad Hazim, Tinus Official, Omar Abdul Aziz, Amir Firdaus, Erwin Bartolomi, Muhammad Uzair, Muhammad Syafiq, Muhammad Akmal, Muzaffar Shah, Zewe 1985, Muhammad Firas bin Rahman. Dan juga kepada semua Blu-ray members dan juga kepada DVD members kerana sudi subscribe ke channel Pure Pixels dan juga join sebagai members channel. Minggu ni kita ada satu video khas yang Zaf terangkan apa yang terjadi pada tahun lepas, iaitu Zaf dijemput untuk menjadi panel. Panel apakah? Korang kena join dulu membership. InsyaAllah next week Zaf akan keluarkan video special, video yang pernah Zaf take down pada tahun 2019. Video apakah? Jangan lupa untuk join membership Pure Pixels dan jangan lupa untuk join group Discord. Korang boleh tekan kat tab membership dekat channel Pure Pixels. Dekat situ memang ada tulis semua perks dan juga ada link untuk korang join group Discord. Okay, jangan lupa untuk join group Discord. Thank you.